Cara memakai Elisa Contouring Socks. Ambil stoking anda. Masukkan tangan anda ke dalamnya. Pegang poket tumit. Terbalikkan stoking dari dalam keluar. Masukkan jari kaki anda ke dalamnya. Tarik stoking ke bahagian tumit anda. Laraskan jari kaki dan tumit kaki anda ke dalam stoking. Pegang manset dan tarik stoking ke atas sehingga ia berada di bawah paras lutut. Titik pemeriksaan pertama. Pastikan tumit anda terletak di dalam poket tumit. Titik pemeriksaan kedua. Jika terdapat kedutan di bahagian buku lali, tarik stoking ke atas. Performance X-Band.